Ada pelayanan pembukaan di pagi hari, hari Ahad, 9 Oktober. Pelayanan penentuan kedudukan 9-16, 9-16, pelayanan pertama mereka. Antara Ipoh A menentang Ipoh B. Gol yang pertama dijaringkan oleh Ipoh B. Ipoh A menjaringkan gol. Ipoh A mencapkan gerakan lagi. Dikeluarkan oleh penjaga gol. Gol tidak dikira kerana bola listriah 4 meter. Pergerakan bola sedang 4 meter sebelum boleh dikira gol. Come on.
gagal untuk memanfaatkan challenge Big Bobby. Challenge sekali lagi. Masuk. Kenakan sendiri bersama. Saya nak skor. Ha? Ha? Dah banyak skor. Sekarang mereka berehat, kita melihat ke gelanggang sebelah. Yang sedang bertarung ialah Tanding Jaya B. Tentang Keramat A. Dan apa yang berlaku ialah ada penalti. Challenge goal dijaringkan oleh kita. Pemain ni dari jauh tak suka untuk nampak. Punya Darwish yang menjadikan gol. Ini permainan telah dimulakan. Ipo A dengan Ipo B. Jadi menggerak terus. Gol untuk Ipo B. Thank you.
Belum lagi. Ipo bi mendalui. Rekam yang tadi. Nah, terus rekam, terus rekam. Tak macam ni, rakam je game lepas ni.